Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Untuk mengisi masa pada malam ini, saya akan bacakan sebuah hadis yang mungkin jarang kita dengar atau pernah dengar tapi kita tak tahu maksudnya. Hadis ini berkaitan dengan hijrah. Rasulullah SAW bersabda, la hijrata ba'dal fathi illa jihadun wa niyatun fa idastun faru fanfiru. Tidak ada lagi hijrah sesudah tertawannya kota Makkah pada tahun 8 Hijrah, kecuali jihad dan niat. Maka apabila kamu diarahkan supaya keluar berjihad, maka keluarlah untuk berjihad. Ini hadis ini jarang kita dengar. Tapi oleh kerana hadis ini berkaitan dengan hijrah yang perlu kita fahami, maka kita cuba fahami apa maksudnya. Antara maksud hadis ini ialah asal hukum hijrah dari Makkah ke Madinah itu wajib. Wajib yang beratlah. Sekiranya seseorang mukmin itu tidak mau berhijrah, tentulah dosa besar. Tapi tak adalah menyebutkan kafir, dosa besar. Yang cuba melambat-lambatkan pun dikira dosa. Dan memang ada individu tertentu melambat-lambatkan disebabkan faktor-faktor tertentu. Ya. Ada yang kerana memikirkan keluarganya ramai di Makkah. Ada yang memikirkan hartanya banyak di Makkah. Ada yang memikirkan anak istrinya. Yang bujang pun memikirkan tunangnya. Macam mana kalau pindah ke Madinah, tunangnya di Makkah. Ini semua berlaku. Maka Rasulullah ditanya oleh sahabat yang menyedari adanya orang-orang Islam Mekah itu lambat berhijrah kerana tunangnya ada di Mekah, sehingga tunangnya itu berpindah ke Madinah, barulah diikut selepas itu. Sahabat ni bertanya, ya Rasulullah, macam mana kedudukan seorang sahabat kita, dia tak mau berhijrah kecuali sesudah tunangnya berhijrah ke Madinah. Maka Rasulullah SAW bersabda, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratu ila Allahi wa rasulihi wa kanat hijratu ila ma hajara ilaihi. Wa man kanat hijratu ila dunya yusibuha au imra'atin yankihuha wa kanat hijratu ila ma hajara ilaihi. Maksudnya, tiap-tiap amal itu diikuti dengan niat-niat. Maka seseorang yang mengamalkan suatu amalan itu akan dapat
pahalanya setakat mana yang diniatkan. Sesiapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, maka pahala hijrahnya dia akan dapat seperti hijrah itu seperti untuk Allah dan Rasulnya. Dan siapa yang berhijrah kerana dunia atau perempuan yang dinikahinya, maka hijrahnya, kebaikan hijrahnya dapatlah seperti itu. Iaitu dia dapat dunia, dia dapat berkahwin dengan orang perempuan itu. Setakat itu saja. Jadi tak perlulah saya uraikan tentang tentang ini. Jadi daripada sini peristiwa hijrah itu memberi pengajaran yang begitu luas, ya. Sehingga yang berkaitan dengan niat dan amal pun kita lihat ada kaitannya, ya. Kemudian kita pahamilah, ya, hukum hijrah tadi dari Mekah ke Madinah itu wajib, ya. Jadi kewajipan itu sudah tidak ada lagi bila kota Mekah ditawan oleh Nabi Muhammad dengan tenteranya pada tahun 8 Hijrah. Hukum wajib berhijrah itu tidak ada. Yang ada, kata Rasulullah, illa jihadun wa niyatun. Yang ada hanyalah jihadun. Kita perlu perhatikan, ya, kalimah jihadun ni tidak ada alif lam ma'rifah. Kalau disebut illa al-jihadu, tak boleh ditanwin, ya, nanti memberi makna lain. Niyatun pun tak ada alif lam. Kalau ada alif lam, al-niyatu, itu maknanya lain. Di antara maksud bila tidak ada alif lam ni, jihadun itu sangat umum. Banyak lapangan jihad, bukan satu saja jihad. Niyatun itu juga umum, sebab nakiro, tak ada alif lam. Banyak perkara yang berkait dengan niat, perkara-perkara yang berhubung dengan niat. Jadi kalau jihad itu umum, maka maksudnya sangat luas. Kita bertakwa kepada Allah pun jihad. Kita buat yang Allah suruh, tinggal yang Allah larang, itu pun jihad. Itu pun jihad. Kalau perang melawan tentera musuh, itu pun jihad, ya. Cari ilmu pun jihad. Banyak jihad. Jadi kata Nabi, illa jihadun. Tentunya yang lebih dekat dengan jihad pada masa itu ialah jihad dalam menghadapi musuh. Sebab bila Nabi berpindah ke Madinah, orang-orang Quraisy tentulah tidak berdiam diri. Nabi faham mereka akan serang, akan memerangi Nabi di Madinah. Dan ini berlakulah banyak peperangan. Tentang jihad peperangan ini orang dah ulas. Tuan-tuan pun dah muak lah dengar, ya. Perang itu, perang ini. Itulah jihad, ya. Tapi jihad yang jarang kita pahami ialah jihad kerana taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah jihad dalam ketakwaan kita kepada Allah, tawakal kita kepada Allah. Karena setiap orang mukmin itu dikehendaki oleh Allah, ya, bertakwa dan tawakal, sebaik-baik takwa, sebaik-baik tawakal. Jadi kalau kita fikirkan, ya, macam mana kita nak mencapai ketakwaan dan tawakal yang
sebaik-baiknya. Perlulah kepada jihad yang sebenar. Dan dalam Quran pun ada dicontohkan oleh Allah. Ya. Umat Nabi Muhammad yang bertakwa, tawakal, sampurna takwanya, sampurna tawakalnya. Ada dicontohkan. Jadi kita perlu pelajari macam mana kita nak jadi seorang mukmin yang benar-benar berjaya bertakwa dan tawakal kepada Allah. Seperti yang Allah sebut dalam surah Talaq. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Allah contohkan dalam Quran orang yang berjaya mencapai ketakwaan yang sempurna, tawakal yang sempurna, yaitu ialah orang-orang mukmin yang sempurna imannya, yang dapat mencapai ke taraf hakikat iman sebenar. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ini dicontohkan oleh Allah, dihuraikan oleh Allah. Orang mukmin yang berjaya melaksanakan takwa, mencapai sifat takwa yang sempurna, ialah orang mukmin yang sempurna imannya, sempurna amalannya. Ayat itu tadi bermaksud hanya saja orang mukmin yang sebenar ialah mereka yang apabila disebut Allah wajilat qulubuhum. Wajilat itu dalam Quran terjemahan ke bahasa kita diterjemahkan kecut, takut dan kecut. Takut dan kecut hati mereka. Sebut Allah je. Cuba kita cek diri kita. Orang bang Allah Akbar, ada takut kecut ke tidak? Kalau ada, Ustaz ada. Memang kalau saya dengar Allah Akbar, saya menggeletar-geletar. Okey tak? Tapi rata-rata tak ada lah. Ya, saja je. Kalau kita diletakkan dalam kandang singa yang lapar, memanglah semua menggeletar. Betul tak? Maknanya singa itu lebih hebat daripada Allah. Tapi orang yang beriman sebenar tidak. Sebut Allah Akbar, menggeletar. Dalam sejarah antara sahabat yang begitu ialah Sayyidina Ali. Ya. Sayyidina Ali dengar bang yang geletar, pergi ke tempat wuduk, ambil air, nak ambil wuduk pun dan geletar. Memang ada ya. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana. Disebut ayat-ayat Allah bila kita baca Quran atau dengar bacaan Quran bertambah iman. Tuan-tuan ada tak mengalami begitu? Ya. Tak ada. Jadi macam mana tuan-tuan? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal betul lah. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib
Wa man yatawakkal 'ala Allah wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Allah akui alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Amalannya semua baik. Ya. Kalau dah solatnya itu sampai ke taraf iqamah, belanjakan harta pun betul, amal lain semua betul. Sebaik-baik amalan. Inilah kalau kita lihat dari sudut hamba Allah, inilah hamba Allah yang sempurna kehambaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ya Muhammad, sampaikan berita yang benar kepada para hamba-Ku. Kalau engkau sampaikan berita benar ini kepada para hamba-Ku itu akan merasa suka dan gembira, sebab aku akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin. Hamba-Ku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, fayattabi'una ahsana, mereka amalkan dengan amalan yang terbaik. Inilah tadi orang yang sempurna imannya sampai hakikat iman dan tawakal. Bila beramal sebaik-baik amal. Jadi sempurna kehambaannya, tuan-tuan. Allah sendiri sebut babasyiril ibad. Mungkin kita boleh klaim setiap orang mukmin hamba Allah. Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah adalah Tuhan, pengurus, pelindung, ya. Orang-orang yang beriman sentiasa mengeluarkan mereka daripada kegelapan, kesesatan kepada nur hidayahnya. Kita boleh klaimlah dengan ayat ni, Ustaz, setiap orang mukmin adalah hamba Allah menurut ayat ni. Tapi hendaklah kita ingat, ya, hamba Allah itu macam-macam jenisnya, macam-macam peringkatnya. Ya. Pegawai kerajaan pun ada, ya. Ada yang pangkat itu, pangkat ini, ada kerani, ada pion pun ada, sapu sampah pun ada. Jadi hamba Allah macam itulah. Saya dah terangkan dalam banyak kuliah. Hamba Allah yang terbaik, hamba Allah yang terbaik di kalangan umat Nabi Muhammad ialah abdun munibun. Jadi kalau kita nak membetulkan, ya, ketakwaan kita, ya, jihad kita dalam takwa supaya betul tercapai apa sifat takwa yang sebenar, hendaklah kita menjadi abdun munibun. Sebab itu, tuan-tuan, umat Nabi Muhammad yang bergelar abdun munibun ni ditugaskan oleh Allah apa? Memimpin umat, memimpin orang lain kalangan umat Nabi Muhammad. Dan kita diperintah supaya menjadikan abdun munibun itu guru yang selalu kita dampingi, ikut ke mana-mana. Mungkin tuan-tuan jumpa ayat ini dalam surah Luqman. Bismillahirrahmanirrahim. Wattabi sabila man anaba ilayya. Wattabi sabila man anaba ilayya. Tak salah saya pernah tengok ayat 15 surah Luqman. Dan hendaklah kamu ikut jalan agama zahir dan batin orang yang anaba ilayya. Inilah abdun munibun. Kita kan belajar agama ni asal dapat guru jadilah. Tak fikir itu semua. Di sini ada ustaz sebulan, kita belajar dengan dia cukup lah.
Tapi Allah perintah ni, wattabi sabila man anaba ilayya. Tapi kalau guru agama kita di sini ni memang jenis itu, alhamdulillah. Tapi apa cirinya? Ini perintah Allah. Satu lagi perintah dalam surah apa ya, Taubah agak saya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Ini jihad takwa tu ya. Jihad untuk menegakkan ketakwaan kita. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Wajib kita bertakwa kepada Allah. Tapi ketakwaan kita itu akan jadi sempurna dengan syarat apa dia? Wa kunu ma'as shadiqin. Ketika kita bertakwa tadi, mesti kita dipimpin oleh seorang guru yang tarafnya as-shadiqin. Manalah Ustaz nak cari shadiqin, bukan ada tanda Kadang-kadang orang sebelah rumah kita, jiran kita, as-shadiqin kita tak tahu. Betul tak? As-shadiqin inilah abdun munibun. Abdun munibun itulah as-shadiqin. Dalam satu ayat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yuti'illaha wa rasulahu ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassalihin. Di dalam ayat ini disebut 4 golongan. Kalau kita ikut 4 golongan ini, kita akan taat kepada Allah dan Rasul. Ketakwaan kita sempurna. Apa dia? Golongan nabiyyin. Ini dah tak ada. Kedua, siddiqin. Tadilah siddiqin. Wa kunu ma'as shadiqin. Suhada. Suhada ni orang-orang yang punya ciri suhada. Orang mati syahid itu. Orang yang mati syahid itu, kenapa dinamakan suhada? Karena mereka itu menjadi saksi besok di akhirat tentang itu, tentang ini. Hati mereka ikhlas ya. Tanda ikhlas, mereka sanggup ya berkorban apa saja untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akhir sekali as-salihin. Inilah jawapan dalam apa? Dalam doa kita, dalam apa itu Fatihah. Kita berdoa, Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, hidayatkanlah kami jalan agamamu yang benar, yang kau telah kurniakan kepada mereka, yaitu dari kalangan minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada wassalihin. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, nak membetulkan ketakwaan kita supaya jihad kita dalam bidang takwa ni menjadi, kita dapat mencapai ketakwaan yang sebaik-baiknya, mestilah kita mestilah kita dalam melakukan apa tadi ketakwaan, mestilah kita dipimpin oleh seorang hamba Allah yang bergelar abdun munibun atau golongan siddiqin. Ayat ni tadi yang terakhir saya baca tadi ya. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Ini kita dah faham. Wahai orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Kita faham ni. Tapi sambungannya itu yang kita tak tahu. Wa kunu ma'as shadiqin. Wa tu wa ma'iyah. Maknanya dalam keadaan kamu bertakwa itu mestilah bersama-sama
mestilah dipimpin oleh golongan siddiqin. Contohnya apa dia? Contohnya sahabat dipimpin oleh Rasulullah. Barulah sahabat itu, ketakwaan sahabat itu sempurna. Tapi Rasulullah tak ada. Umat Rasulullah yang bertaraf siddiqin atau abdun munibun. Tapi itulah tuan-tuan, susah kita nak cari orang macam ni. Karena orang-orang macam ni Allah saja yang tahu. Sebab itulah ulama tasawuf menasihatkan kita berdoalah kepada Allah. Berdoa kepada Allah. Bila sebut berdoalah kepada Allah, macam-macam doa kita dah buat. Tapi doa untuk mendapat seorang alim macam ni, tak tahulah. Saya pun tak berani cakap lah. Mungkin tak pernah. Ya Allah, engkau temukan aku kepada seorang walimu. Seorang seorang hamba-Mu yang bertaraf siddiqin, seorang hamba-Mu yang engkau gelarkan munib. Kalau kita berdoa, insya-Allah tuan-tuan, Allah dah janji. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uni astajib lakum. Innal ladzina istakbaru an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Doalah kepada aku, nescaya aku akan kabulkan doa kamu itu. Sesiapa yang takbur daripada beribadat kepada aku, enggan, tak mau beribadat kepada Allah, ni bukan sembahyang, bukan puasa, termasuklah doa. Buat apa berdoa? Itu takbur dah. Allah sebut sayadkhuluna jahannama dakhirin, dia akan masuk ke neraka dalam keadaan menyesal. Jadi makna kewajipan berdoa itu berat, tuan-tuan. Allah ancam, ud'uni astajib lakum. Lalu disambung. Sambungannya inilah selalu ustaz-ustaz terlupa, ya. Innal ladzina istakbaruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Sesungguhnya orang-orang yang takbur daripada beribadat kepada aku, seperti tidak mau berdoa kepada aku, dia akan masuk ke neraka. Ini bukan kata ulama tentang Allah. Walaupun kita kata doa itu sunat, tapi berat, tuan-tuan. Ada siapa nak tanya bila saya sebut ni? Boleh tanya terus. Nanti kalau kumpul-kumpul dah lupa. Tak apalah, kalau ada masalah boleh tanya tuan-tuan. Tak apa, saya boleh jawab direct. Boleh. Allah Ta'ala semua tahu. Jangan kita sangka aku cakap Melayu ni susah nak kabul. Bukan, sama je. Sama je. Kalau saya ulang balik boleh tak? Yang Tuan cakap, ya Allah, Kau temukan kepada aku seorang wali yang sedikit dan munibin. Yang apa lagi? Yang tepat. Yang boleh memimpin aku untuk mengenal Engkau dan menghampirkan diri aku kepada Engkau. Itu doa itu ada diajar oleh Syekh Abdul Qadir Jilani dalam kitabnya Al-Ghunyah. Ya. Yang boleh memimpin aku untuk mengenal Engkau, ya Allah. Nanti kita boleh mengenal Allah, boleh menjadi hamba Allah seperti wali itu. Tetapi setengah ulama tasawuf kata kita dah bertemu, sudah menemui seorang wali, kalau Allah tak takdirkan di azali kita ini menjadi muridnya, kita tak akan jadi muridnya walaupun dah bertemu. Sebab itu Ibnu Athilah kata
walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Kenal dia kenal, tapi tak boleh jadi murid. Kenapa? Karena sudah ditakdirkan oleh Allah. Walam yusalli ilaihi illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Apa itu? Syekh Abu Hasan Sazali, saya dah cerita banyak kali di mana-mana. Dia sangat peka tentang mencari seorang alim yang macam ni, taraf wali lah, guru lah. Dia cari dekat negeri dia tak jumpa. Jadi, lalu dia fikir apa? Tentu kat Mekah Madinah ada. Dia pergi Mekah Madinah. Pergi Mekah Madinah bukan macam sekarang tuan-tuan, berapa jam sampai. Masa itu berbulan-bulan daripada Maghribi nyebrang laut lagi. Bukan main susah tuan-tuan. Sampai Mekah cari-cari tak jumpa. Pergi Madinah sana berminggu-minggu tak jumpa. Pergi Mekah lagi ulang-alik. Akhirnya ada seorang tua yang dia tak kenal, entah siapa. Orang tua ni macam tahu niat dia. Orang tua ni tegur dia. Anak ni selalu pergi Mekah, Madinah. Nak cari guru kan. Dalam Arab ni nak cari syekh. Ya, nak cari. Nak balik saja. Di negeri anak sana, sebuah bandar bernama Bandar Pas. Situ ada sebuah bukit. Atas bukit itu ada madrasah. Orang alim di situ boleh anak jadikan guru. Dia baliklah. Balik bukan sebulan, berbulan-bulan. Baik tak mati tengah jalan. Sampai sana dia bagi betul lah. Yang peliknya tu, bila dia naik bukit itu tinggi tuan-tuan. Dia sampai tengah bukit itu, orang alim di madrasah tu turun jumpa dia. Sebut pula nama dia. Awak ini bernama Abu Hasan gini sampai kepada Sayyidina Husin. Baru dia tahu, aku ni rupanya ada darah keturunan Rasulullah. Itulah guru dia, namanya Syekh Abdul Salam. Bila dah belajar, akhirnya gurunya ni meninggal. Dia ambil tempat gurunya. Dah orang ramai, ulama tak puas hati. Dituduhnya dia ajar ajaran sesat. Lalu kumpulan ulama itu jumpa pemerintah. Minta dihalau atau dibunuh. Pemerintah tak bunuh, dia halau. Pergi Mesir. Dia duduk dah Iskandaria. Di sana pula, di Iskandaria ramai orang. Tapi ada juga ulama yang dengki dia. Namanya Syekh Abdul Malik. Tuduh dia sesat. Minta kerajaan Mesir supaya halau saja. Tapi tak dilayan. Pasal apa? Dalam keadaan dia dituduh sesat ni, ramai orang alim belajar. Ramai orang alim belajar. Antara orang yang paling alim belajar ialah Syekh Izzuddin Ibnu Abdul Salam. Meninggal dunia tahun 660 Hijrah. Dia seorang ulama paling alim. Alim dalam bidang tauhid dan juga bidang fiqh dalam mazhab Syafi'i. Sebut saja kalau orang Mesir, Izzuddin Ibnu Salam, orang Mesir semua kenal. Bila Syekh Izzuddin Ibnu Salam ni dah belajar, orang ramai tak berani lah. Tapi ada lagi, Syekh Abdul Malik ni masih menyesatkan dia. Sehingga apa? Murid-murid Syekh Abu Hasan Sazali ni minta izin lah, nak bunuh. Tuan izinkan kami bagi habis saja ni Syekh Abdul Malik ni. Dia kurang ajar sangat. Tak usah. Kita ikutlah Rasulullah. Rasulullah dizalimi oleh orang Quraisy. Rasulullah berdoa, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi murid-muridnya pun sejuk lah.
Kata si Abu Hasan Sadri, mudah-mudahan bila kita doa nanti dia ikut kita lah. Kalau dia tak mau ikut, anak dia. Kalau tak anak dia, cucu dia. Betul tuan-tuan. Cucu si Abdul Malik ini bernama Atta'illah, Ibnu Atta'illah. Sesudah Abu Hasan Sadri meninggal dunia, pengganti dia bernama Abu Abbas Mursi. Ibnu Atta'illah ini belajar, jadi murid. Dia lah menjadi syekh yang ketiga dalam tarekat Saziliyah. Dan tarekat ini terkenal di Mesir. Boleh disebutlah tarekat Saziliyah ni tarekat nombor 1 lah bagi orang Mesir. Yang keduanya baru Naqsabandi. Ulama Azhar ramai yang ikut Saziliyah. Saya dah cakap jauh jadi itulah tuan-tuan kita berjihad di bidang ketakwaan kita kepada Allah. Supaya ketakwaan kita ni sempurna, mestilah kita dipimpin oleh guru yang sempurna. Sempurna ketakwaannya, sempurna kehambaannya, iaitu Abdun Munibun. Yang ini tidak kita tak fikir. Yang kita fikir apa? Semua kita ni sama aja tuan-tuan. Tak ada kecuali. Anak kita, cucu kita kecil, masuklah tadika. Dah tadika, masuklah sekolah rendah. Dah sekarang sekolah menengah. Supaya tahu agama, masuk sekolah menengah agama. Dah habis, masuk universiti Islam. Pergi Timur Tengah atau sini. Tapi kita tak fikir ni semua